Kes demam denggi menunjukkan tren peningkatan dalam tempoh sebulan kebelakangan ini. Ia dilaporkan berlaku di seluruh negara bermula daripada minggu ke-22 menurut kenyataan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Pada minggu ke-26, antara 26 Jun hingga 2 Julai tahun ini, 2,017 kes dilaporkan. Ia meningkat 13.5% berbanding 1,777 kes pada minggu sebelumnya dengan 9 negeri menunjukkan peningkatan kes. Antaranya Pahang dengan peratusan kes paling tinggi iaitu 69.6%, diikuti Perlis 50%, Kelantan 45.7% dan Pulau Pinang 40.9%. Dalam tempoh 7 bulan tahun ini, terdapat penurunan kes kematian akibat denggi dengan 132 kes berbanding 165 kematian bagi tempoh sama tahun lalu. Dalam pada itu, sehingga kini, tiada jangkitan virus Zika dikesan di Malaysia. Ia berdasarkan ujian yang dijalankan Makmal Kesihatan Awam Kebangsaan dan Institut Penyelidikan Perubatan untuk tempoh setahun. Saringan yang dilakukan ke atas pelawat di pintu masuk antarabangsa juga menunjukkan tiada pelawat yang disyaki dijangkiti virus berkenaan.